kelamaan Rena dia si Gaga. Biasa enggak biasa tori Gaga. Emang Gaga waktu. Enggak ngari mulai ada yang ringi bara. Dia nak kelelau. Oh. Kau sepenuh kepanu. Kamu aku tanya sebesar kamu ingin tahu aku. Ini tiba-tiba hati kak. Tidak tahu nama dek. Begitu tu pukul lah. Haa? Serius kendal nak tali isi kang poteng lah. Wah. Tak nak darah roh. Ngomong-ngomong, tak harus pun lah. Agak ngari tu sih koi. Ya kamu kan kena-kena. Tapi pasti saya utan eh. Siapa tahu nolnya bantu kak di segera kampung teng. Ah, ini pedih-pedih tu, pedih pun. Tak bendi. Mari kita lagi giling. Ye, usapa waktu. Kurang kamu pelene nanre. Dona mau bi, apa dei gaga? Padahal angka mo itu udah tu dari lego-lego yang make lo kilo. Masuna, tetap apa tadi ni? Ya ropa sabar na. Wah, Andrea tak rona pau. Pura tu ni nak plan ne. Hehehe. Siapa tahu noli kak lori bola na. Barak mali sekapo tengah. Tapi mesiri kak bela poi. Ma tu pesek no poi. Aku boleh mo poi. Ye. Yeah. Mai kita ke menye. Anu. Pergi poku. Tapi dia termegah kepada rumah tu. Tapi na, ya ruak tak magai. Dia boleh rendah di bola eh. Ya dia tu isi pasti kue. Nule kapang na puji meto kalau lele juka-juka. Nule kapang si nengerang meto watunya malolo na puji kalau lau. Padahal matua ni naseng. Cedek bawang dilentung tagelut ni. Apalagi nairing angin. Au, nalentur angin mesak. Ada di paku-paku wak tak? Memang ha. Magi ni mak kue. Loki kesina tungkai ma deceng. Ada tungkai ta. Matu nasan tawe. Yero apo na adora kapa. Natungka madeceng wanna. Wade itu tuh pak berusaha nih. Yo lo, senua tak? Jangan sampai semua tu bela. Apalagi sekampung tu. Ki. Ye, waku sangat senang. Hah? Waku sekepang.
Ya, lena tu. Oh, ya weh, kena. Ini telefon awak kuseng. Istilah dia tu tak. Apalagi kol kat seruntuk ia baru-baru. Ba cocok ni. Nak pergi ni boleh lek kelalau. Dan ni sing ketepta kuni-kuni si lele nanti. Lale kunina. Dan ni menderita naleki papa sen. Tapi nanti kisah di malam puno. Iya, ba iya. Siapa tahu tang selo tega waku. Iya, Wita. Ba den rempok ke kue. Dia tak gagu Wita. Tapi yo lo. Masa lewat tadi. Tanreng itu tanah ke badan kena runtuh. Oh iya, ba. Tak lama nasabak manjarang yang mau Wita. Iya, ba. Tenan ni. Budak pi. Pada tanya dia apa na? Toh ngentas sini, mana kalau tola atau nak puji kalau iya, pada cerita kalau lo eh. Magi kima cangiru? Anu, ya ko puangi. Melo kak melo nandre na, apalagi lenne ni, tapi belum tentu loi noli kak lori bolana. Pesan ni deh. Ucobai lo dia agai lupu judulna matanjak lele asengak mesak de wandre de to na ule job kena taro lupu peseni deh hehehe dicoba tak mengapa mageki cengiru tak kemenye toki hata eh anu lupu ka de kesini lo moli ka lo kebelah tak jadi terbuat lupu ku eh itu orang kasih oleh Joka dan dia mendak ketuna. Eh, jawab di. Cenya wacaki lau ribola aku. Nak dia dai gagau aku. Macin nan ina puno kerangga ye waktu. Eh, dah ki bawang. Wah, sekesi lau di mua. Dia tu mari lau tulung ah. Masih semua tok kau tak. Wah, kuseng. Dia tu tunak kan lagi, dia tu no koki. Dia na wedding. Pak kau bawa ni. Pesan nak lau malaki kan rekan dia ya wedding rijang gelak bobuata bara engka tenaga tak. Ta wedding risuki letuk piri bola tak na piri gesok mandre mana. Ye pale. Tapi aja di meta nah. Pak Manra, sekat seperti ini. Mesak dia lihat sengak mutar. Iya, dia tanah minta. Oke. Atuhai. Dia minta nak? Sip, tak jumpa kak. Eh, tak jumpa lo. Iga serta. Jana. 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 Alhamdulillah. Ini temali sepok. Ini temali sekampung tengah. Aku pernah berhenti bertemu denganmu. Kalau yang kelingi long, aku dah usah lah lah. Usai kau. Ah, kena lewu-lewu di bola-bola. Mak dah kena betul matum, be. Oh, harap pecah kita. Cucu. Thank you.
Ha? Eh, iku betul pelik apa jebak. Kuasa gigi kau pecah kita. Hai, walau betul ni lupu eh. Mulupu bas kamu tak tahu. Ini tu ni gajah ni lah. Dia kena hujan lah. Kamu tahu kisi di sama tindra. Mungkin ada di mana wahi. Ha? Aku melodi pikir ini. Masalah antara di pikir ini. Daripada ke mana masalah anak tahu eh. Pada lain masalah tak. Ya kok masalah antara di pikir ini. Mau pergi bau lu ya deh. Baru lima tiga. Cocok, cocok itu. Kena memang ya ujaman. Apa keroh? Jolo. Kau dah usah lah perengkel ingat. Sebisa dia tepuk dendre. Ika, jana, jana. Baga memar, jana. Apa aku penyebab eh? Melo tulu ngak dia lelore lain lah. Malakan andre. Sebab menipu kak. Kebetulan, kita dendre labu nak sapa uak na. Nak sementara maplin dengan andre. Gerek nak tak deng uak na. Uak pusing. Ya nak roh, melo tulu ngak. Siapa tahu lo minoli kak lo kebola na. Ternyata dia lo. Ya roh, karena ini setiap nak, maka dah ada kere lo tira kanu di andre lo kekwe. Oh, ya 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 ya. Pantas ada lo mugi ki, nggak sebade sisa ini jana. Uang sebade sisa, kecuali kalau mugi. Belum memang, tak boleh kak sumpah. Dua istaku, hati biasa tu kumpul dia pula tak? Kenapa boleh kat sumpah itu? Pak sumpah agak. Tak baru-baru ngusah Dewi terlele laba-laba. Cupu bulu-bulu untuk Dewi dia. Dia diseka agak lo nak li. Bagus ni nak. Tapi 20 kak babi tu so nak. Lo kak aku sumpah. Buli suka emang. Mak metu ini pak jok eh. Tak cik nak kibang mundur kampung natal. Pantas lah. Ini dia kepada dia asal nganu, pas sempur cepi. Bagus dia asal nak pas sempur cepi. Dan dia tu kat apa? Betul lah. Aku boleh asal nak tanya pas sempur cepi. Meleko Andre di jana. Eh, memang mesiri. Eh, bisa cerita. Dia aja meruka. Nang kali ngamat lah. Bade tu tu. Asal aja aja sih ye. Ini saja tu. Ayam jauh lupa je, Pak. Apa lagi ni kamu pergi di kantor tak? Agak. Ah, ya aku sedih kurang pengal, Pak Kroh. Semana sedih dia mati nak kena lecapu duit, ya. Sekat tutup, betul tak? Aku metu dia, ni. Teh, kan dia rojana dia tiga agak. Pada yang pergi sedih pukul. Betul tak, dia nak bicara. Dia tu sedih tak kepadira, ni. Mak aku metu, Roy, aku mau bicara. Walaupun tu eh, namanya segala apa pedirang pada mana? Kur pasti. Napa wak pedirang sih? Dan rumah pada tanya ki tak perlu pakai dona gara-gara lu. Anu na penting ka usap ayo lo aku na dei gaga runtu na peka meteru li sebelai mandeka si bawa ube sayo lo ya ro pura pakai mandre jadi napi utiraki. Pantas apur kak yolo mati tidur Devi gagal. Nah, ketika jeba Emir kak mac cerita. Jadi walau kesici ada lupa ku. Dia tetap paling nama gagal, pe. Dia lupa yang mui lupa eh. Tapi dia tetap paling nama gagal. Tapi paling, gua di niksi dah langgak apa mau lupa na. Waktu ni na yolo mandre. Kawan kak, ada. Pada agak, tetapi kesih meluku. Tapi di, Wendy maka apa di pinrei? Ya kau mungkin papa ada papa sedang terlota. Mak di terlota. Dari mulai resenge merapi papa perlu lara. Nasabah di mana terlona? Dengar ya seng, nasabah
anari mundri kak. Betul nak. Ya kong kerja macam mana loi? Aji mama tu matu. Ya rega mak dah cinampe, cinampe. Gangkan dia lupa dan lupa. Ya rega malele. Assalamualaikum. Ya kode. Kamu tu sih. Kalau yola, kalau dia pandrangi bola aku, dia sama. Kita nasi macam ini, suami bola. Dia terjaga apa? Yeah, dia siapa? Terima kasih nak. Abe, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Matona, apa doyare? Amigo lu gusto. Dia doang ada pandre. Wah, kesana pak. Oke deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.